Oh, happy weekend. So, hari ni kita nak pergi lunch dekat salah satu apa? Apa panggil tempat makan ikan bakar yang famous dekat KL. Nak tahu kat mana? Jom. Check it out. Hello guys, okay, actually hari ni nak bawa korang ke satu lokasi, iaitu ikan bakar di KL yang terletak di lorong Bellamy, Jalan Istana KL. So, korang just boleh search di Google Map ataupun guna Waze. Check it out! Bunga lapar dia, bunga lapar. Dan lokasi yang dimaksudkan adalah ikan bakar Jalan Bellamy, KL. Jom kita tengok apa yang best kat sini. Actually kat sini memang terkenal dengan ikan bakar. Selain daripada ikan bakar, dia ada ayam bakar dan juga seafood lah. Sotong, kerang, maupun udang. So, it depend on your choice nak makan ikan bakar ataupun seafood. So, macam-macam ada dan yang paling penting, rasa dia memang sedap. So, korang kena try. Dan jom kita tengok apa yang kita orang makan. Seterusnya, jom kita tengok menu-menu yang telah kami pilih on that day. So, Mama Diuno pilih ikan pari bakar. And then Lokman Zakaria dia pilih ayam bakar. Oh, actually it depend on your choice lah. Korang nak makan seafood ke, ikan ke ataupun ayam. And then Debby pilih ikan keli bakar. So sebab dia banyak pilihan kat sini, so depends kat kita nak makan apa. And then just order dan makan lah. And then aku sendiri pun confused nak makan apa, sebab kalau ikutkan hati memang nak semua je. Tapi kenalah pilih satu kan. So confused nak makan apa. Actually kat sini ada udang bakar juga dan juga ada kerang bakar. Tapi aku tetap pilih sotong bakar. Okay, sotong kat sini memang agak besar, agak fresh. Yang ni pun pilih yang size medium. Sebab sotong bakar is one of my favorite dish lah. Dan lagi best bila cicah dengan sambal kat sini. Sambal kat sini boleh ada dua lah. Sambal belacan dengan sambal kicap, dua-dua sedap. So korang yang tak pernah datang, boleh datang kat sini. Harga berpatutan, rasa pun sedap. So korang boleh wish sahaja ikan bakar Jalan Bellamy, okay? Tapi kita tak boleh sekarang lah. Akan datang, okay? Bye.